Mama diet. Dek, dek. Ini minta diambilin Mam, Dek. Ambilin Cakra, Dek. Tak ayam dia. Kan yang enak ya, Gek. Gek ya, cantik. Senyum lah, Gek. Mama nyuting nih. Senyum, Bek Tata. Senyum ya. Bentar ya. HBD papa sama mama sama mami. Salut salut. Namamu salut Jerry. Harry Wisnu. Nambah lagi nasi ambil. Dek, kita nasi lagi, Dek. Mana dia? Nasi lagi. Lagi sebakul.